Jum jum bulan tangan nok. Mak Beijing. Gong cak gong. Beijing. Eh Beijing. Si Beijing. Dia kan lagi video jum. Biasa kebak mi jum. Das mau melun kira. Eh dasi kotor. Besok boleh nak tak? Besok boleh. Banding perak ke? Banding perak. Buat tinggi. Tak kira macam mana. Dia suka berikin. Mantap lah tak? Enak lah tak? Masa ni kok Beijing lah? Caleng. Kowe mangane Pak Caleng ra. Nang Beijing kan ndelok raine Beijing. Kok mau aja? Kok mau aja? Kukus. Ya timo. Ada kok. Beijing nang ngono, pangan. Aku mending Beijing dari Beijing. Beli celeng. Beli celeng. Untuk papa tak kuat. Mesti aku. Urus lem dia. Tangan. Cuma 60 ringgit tu. Ambil tarik loro balik. Curuk klik. Oh, okay. Nak apa? Nak udah gini pun. Kau yang sama kan? Aduk ni kencatan, jangan. Dasi gua kuring gua. Tuh nakot. Kau tau jum. Nak dasi. Sini nak tengok apa cuma. Nak cuma dasi deh. Dia saya kotor dulu kan. Betul tak punya macam tu. Banyak bau ni rang. Asyik ada. Beijing lo. Nunak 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 nunak. Apa sih? Kata sih. Asalnya kok Beijing kan? Beijing yang lain. Kalau nenak beracun. Yum ti yum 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 ti yum. Kita ingin. Kau kencing, pasti tak cium.